untuk soalan 1 <coughs> A Using graph paper, draw the market demand and supply curve for pineapple Jadi atas kertas jawapan kita jangan lupa tulis nombor soalan Question 1 Okay, A Alright Because dia suruh tulis atas graph paper Kita akan minta pemeriksa nanti Refer on graf paper Okey, jadi mana graf paper kita? Ini, kertas graf. Jangan lupa atas kertas graf juga perlu tulis nombor soalan yang kita nak jawab. So, ini adalah nombor soalan untuk 1A Okey. Jadi kita akan lukis keluk demand dan keluk supply dalam satu gambar rajah. Okey. Keluk demand dan keluk supply. Jadi kita ada paksi, paksi tegak kita akan letak price. Paksi melintang ni kita akan letak quantity. Quantity sahaja, okey kita akan gabung kuantiti demand dengan kuantiti supply. Jadi kuantiti ni kalau you tulis paksi mendata paksi X ni kuantiti demand maksudnya atas kertas graf ni hanya perlu ada satu keluk kuantiti demand sahaja. Kalau you tulis dekat sini paksi ni kuantiti supply so satu keluk sahaja perlu ada dalam kertas graf ni iaitu keluk supply. Tapi disebabkan sekarang kita nak letak dua keluk sekaligus, ya. Paksi X ni kita akan letak kuantiti sahaja. Okey. Kita refer kepada table, kita tengok uh, jadual kita, price kita 10 dengan 70. Jadi kita buat skala 10 10, ya. Yeah. Guna pensel ya. Yeah. Guna pensel. Saya guna pen sebab nak bagi nampak terang dalam video. You all nak jawab nanti guna pensel. Okay. Pak Asyik tegak atas. Kita letak price. Dalam RM. Tulis dengan pensel juga. Dan Pak Asyik. Melentang paksi Y ni Kita akan buat Kuantiti Ya Kuantiti Kena ada unit dekat dalam dia Titik origin kita Kena letaklah kosong Dekat situ Okey. Alright kita kembali kepada skala kita Price kita kosong dengan 70 jadi kita boleh buat Skala 10-10 Jangan peningkan kepala buat sepuluh, sepuluh, empat puluh, lima puluh, lagi sepuluh, enam puluh, lagi sepuluh, tujuh puluh macam tu. Ya. Quantity demand empat sembilan kosong empat lebih paling tinggi. Quantity supply lima ratus lebih paling tinggi. Jadi kita kena buat skala kita enam ratus. Ya. Muat untuk supply 520 tu. Muat juga untuk demand 490. Jadi skala kita 10 petak ni kita letak 100. Memudahkan kita nak plot nanti. Ya. 100, 200, 300, 400, 500, 600. Macam tu. Okey. Settle. Ya, guna pensel ya. Seterusnya, kita lihat ya. Plot untuk demand dahulu. Kita refer kuantiti demand untuk lukis keluk demand kita. Harga 10 Demand kita 490. Harga 10 dekat sini. Ya. 10. Nak berhenti kuantiti berapa? Kuantiti 490. 400 dekat sini. Okey. Ya. 10 dekat situ. Okey.

Harga tujuh puluh. Demand kita seratus dua puluh. Jadi tujuh puluh dekat atas ni. Ya. Kuantiti. Nak berhenti kat mana kita nak plot ni? Berhenti dekat seratus dua puluh. Mana seratus dua puluh? Ini seratus. Seratus sepuluh. Seratus dua puluh. Okey. Dekat situ. Okey. Kita ada dua plot. Kita join. Ya. Yeah, make sure pensel tajam terus tulis labelkan keluk ni ya jangan buat pemeriksa tertanya-tanya ni keluk apa ya kita labelkan DD sebagai nama dia ini keluk demand Settle keluk demand kita lukis keluk supply pula harga 10 supply 80 harga 10 supply 80 ni 100 meaning sebelum 100 lah 10 Dua, tiga, empat, lima puluh, enam puluh, tujuh puluh, lapan puluh dekat situ. Lapan puluh kuantiti dia. Harga tujuh puluh, tujuh puluh ke atas. Supply berapa? Lima ratus dua puluh, seratus, dua ratus, tiga ratus, empat ratus, lima ratus, lima ratus puluh, lima ratus dua puluh dekat situ. Ya. Ada dua titik kita join dua titik tu. Yes label terus S dengan S kat situ. Okey. Ah dan kita dapat keseimbangan kita dah jumpa dah dekat situ. Tempat dia bersilang kita label sebagai E. Ya, yeah. labelkan dia sebagai E. Okey. Dan kita buat garis putus-putus ke bawah. Garis putus-putus ke bawah. Teruskan ke bawah dapat 300 kita letak dalam bracket sebab ni paksi q kuantiti so garis putus-putus ni adalah QE ya daripada ni ke tepi ya ke tepi yes ya kita dapat empat puluh satu. Saya dapat empat puluh satu. Kita letak sebab dia pasti price P.E. Dia akan jadi P.E. kat situ in bracket. Okay. Settle untuk A. Kita pergi kepada B. What are the equilibrium price dan equilibrium quantity? Okay. Kita dah ada dalam craft, tak ada masalah. Tapi soalan tu, jawapan dia perlu ada atas kertas jawapan. So kita ambil semula kertas jawapan kita. Ya. Kita tulis atas kertas jawapan B kita equilibrium price dalam bracket PE sama dengan berapa? Next equilibrium quantity dalam bracket kita QE sama dengan berapa so refer kepada graf kita tadi PE adalah RM 41 QE dekat bawah tadi adalah 300 unit okey itu soalan B kemudian kita buat soalan C Soalan C, ya. Dia kata kerajaan kenakan tax RM9. C1, show. Okey. Bila show tu kita kena buat atas kertas graf. Jadi dekat sini kertas jawapan ni kita tulis refer on graph paper same as 1A. Ha, tadi. Ya, maksudnya kita nak suruh pemeriksa kita refer yang ini. Yang kita buat tadi. Okay. Now, dia kata apa? Kerajaan kenakan tax RM9. Maksudnya, keluk supply ni, dua titik ni, kita kena naikkan RM9. RM9. Price tadi, satu kotak RM1. Ya, RM1, RM2, RM3, RM4, RM6, RM7, RM8, RM9, RM10. Ya, jadi 10 kotak. RM1, satu kotak. Jadi, untuk naikkan RM9, Yang sepuluh ni kita kena kira kotak dia sembilan kotak. Ya, sembilan ringgit. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Dekat situ kita tanda. Satu. Ya, Uh, kemudian yang S belah atas ni lah. Ya. Sembilan ringgit bawa naik. Satu, dua, tiga, empat ringgit, lima ringgit, enam ringgit, tujuh ringgit, lapan ringgit, sembilan ringgit. Tanda X dekat situ. Ya. Kemudian kita buat apa? Kita join dua titik ni. Ya. Join dua titik ni. Okey. Kita labelkan sebagai supply yang baru ada tax dekat situ ya nampak ada silang yang baru persilangan yang baru kita tanda e t equilibrium selepas tax bila nampak silang bersilang macam ni maksudnya kita kena buat garis putus-putus ke bawah untuk cari jumlah pe yang baru pe selepas tax eh, sorry qe jadi 250 60 70 200 hmm 270 dekat situ itu adalah QE selepas tax ya Kemudian garis putus-putus tadi juga kita akan buat ke paksi harga untuk dapatkan harga baru selepas cukai tax jadi 40 berapa ni dapat 45 dekat situ okey itu C1 kembali kepada soalan kita C1 sudah siap C2 <coughs> what are new equilibrium jadi kita tulis dekat sini new PE tak ada masalah dah tak tulis new PE sebab kita dah nampak PE ke atas ni. Ni apa mereka saya tahu PE tu maksud dia equilibrium price. Dengan new QE. Yang mana yang kita baru dapat tadi. PE mana? PET ni lah. Dapat RM45. QE mana QE? Yang inilah yang baru kita dapat tadi. 270 unit. Okey. Settle C. Kemudian D. D dia nak suruh shake. Okey. <coughs> Nampak dekat sini kita ada segi empat. Ya. Yeah. Segi empat. Kita perlu dapatkan segi empat yang bawah dia. Jadi kita tengok garis putus-putus ni kena di sini. Kena supply yang asal. Garis putus-putus ni supply yang baru dekat situ supply yang asal kena kat mana kat sini ya so kita buat ke tepi garisan ke tepi dapat segi empat bawah dia ha Ok bangunan dua tingkat dah dapat dah ya jadi sini berapa ni 30 31 2 3 4 35 36 ya 36 dengan 45, 9 kotak ke? Ah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 betul. Ya. Kalau betul 9 kotak bersamaan dengan RM9 tax, maksudnya jawapan you kotak ni betul. Okey, tax burden paid by consumer belah atas, ya. Jadi kita nak buat apa? Kita kena shake. soalan so shake, kita shake jelah. Ya, shape. Hmm, macam tu. Ini consumer. Belah atas consumer. Segi empat. Tingkat belah atas ni. Tingkat consumer. Jadi, kita buat kotak. Index ada dekat tepi. Ya, nampak tak ni? Index ada dekat tepi. Okey. Ni apa? Ni kita letak, letak bahagian. Consumer. Consumer teks burden. Okey. D2 dia tanya apa? Producer pula. Producer segi empat yang bawah. Okey, so kita loretkan. Dia suruh shake, kita shake lah. Loretkan macam tu. Ya. Yeah. Uh, berhenti dekat situ. Jangan jangan lajak sampai ke segi tiga ni dia jadi salah. Ya, yeah, segi empat tu. Jadi kita buat indeks dekat tepi ni. Okey. Nama dia producer tax burden. Ha macam tu. Ya, ni kita sebut apa? Index. Ha, untuk rujukan. Ya. So, dalam kertas ni D Kena tulislah, refer on graph paper. Refer on graph paper. Same as 1A tadi. Okay. Satu ni je graph paper 1A kita tadi. Okay. E. E. Soalan minta calculate tax burden. Ya. Yeah. Calculate tax burden. Jadi tax burden consumer yang mana segi empat ni kan Aa. so kita buat dulu e1 tax burden paid by consumer yang kedua tax burden paid by producer macam tu. Okey, maksudnya consumer tadi segi empat ni ya. Ha, kita nak cari luas segi empat ni. Jadi formula untuk luas adalah tinggi darab dengan lebar, ya. Tinggi kita ni, tinggi tu, ya, tinggi tu darab dengan lebar dia tu, panjang dia tu. Okey, tinggi consumer ni apa atas ni 45 tolak dengan 41 ya so 45 dengan 41 tu kalau kita kira, kira kotak tu RM1 RM2 RM3 RM4 je ya RM4 tinggi dia lebar dia panjang dia dekat situ dekat mana dekat 270 tu ya darab 270 ha uh, Okay Yang producer pula macam mana? Okey. Producer sama juga formula dia, ya. Yeah. <coughs> Cuma kita akan ambil tingkat bawah. Berapa tadi 45 tolak 41 kita dapat berapa? 4. 4 darab dengan 270. Jadi jawapan dia RM 1080. <coughs> Consumer kena bayar. Okay. Producer. Bawah dia berapa tadi? 41. 41 sampai 36. Ya. Darab itu tinggi. Maksudnya RM1, RM2, RM3, RM4, RM5 dekat situ. RM5 jarak dia. Tinggi dia. Lebar dia sama. 200. Ya. Ni 200. 70 darab 270 okey so kita dapat 5 darab 270 sama dengan RM 1350 okey ah ha, itu dia jawapan bagi soalan pertama ya A sampailah E